Okay, so yang ini cikgu ambil soalan daripada buku teks, soalan nombor 3, muka surat 41, latih diri 2.2. Okay, di sini dia cakap, jika alfa dan beta ialah punca-punca bagi persamaan kuadratik, 5x square minus 10x minus 9 equals 0, betul tak? Okay, betul. Bentukkan persamaan kuadratik dengan punca-punca berikut. Pertama sekali kita kena keluarkan alfa dengan beta punya hasil tambah dan juga hasil darab. So, pertama sekali 5x square minus 10x minus 9. Jadi, kena make sure yang A ni adalah equal 1. Jadi, kita kena bahagi 5. Ni bahagi 5. Ni pun bahagi 5. Dia jadi x square minus 2x minus 9 over 5. Ha, ni memang tak boleh dah lah. So di sini, dari sini kita akan dapat alpha plus beta sama dengan negative 2. Negative 2. Alpha plus beta dia memang negative. Jadi alpha plus beta equal 2. So untuk produk pula, hasil darab, alpha beta sama dengan yang C ni. Ha, negative negatif berapa? 9 per 5. So kita ambil 2 ni je. Ni sebagai rujukan. So kita buat benda yang sama, alpha plus beta. So hasil tambah yang pertama, hasil tambah A plus 2 kita tambah dengan ni, tambah beta plus 2. So, cikgu alfa ni cikgu tulis A je lah. So, cikgu tak reti nak buat. A plus beta plus 4. Cuba tengok ni. Alfa, beta, kita boleh gantikan yang ni. Yang ni. Alfa, beta sama dengan 2. So, 2 tambah 4 sama dengan 6. So, hasil tambah dia adalah 6. So, kita darab pula lagi. Hasil darab. So, A plus 2 darab beta plus 2. Ni macam biasa awak kena expand. Alpha 2 alpha. Alpha beta. Alpha beta plus 2 beta plus 4. So, alpha plus. So, alpha plus beta. Okay. Yang ni cikgu faktorkan dia jadi macam ni. Sebab cikgu nak masukkan nilai 2 ni. Lepas tu 2AB ni A alpha beta plus ni plus 4. Jadi awak tengok AB, just masukkan nilai ni. Negative 9 over 5 plus 2 alpha plus beta, nilai dia 2 tambah 4. Yang ni just tekan calculator. Negatif 9 per 5 tambah 4 tambah 4. So, awak akan dapat 31 over 5 untuk hasil darab. Okay, lepas tu macam biasa kita buat x square minus alpha plus beta x plus alpha beta equal 0. Just masukkan nilai ni. X square minus alpha plus beta 6x plus 31 over 5 equals 0. So kalau nak cantik benda ni, awak kena hilangkan pecahan ni, darab 5. Semua kena darab 5. So 5x square minus 5 darab 6, 30x plus 31 equals 0. So inilah persamaan yang awak akan hasilkan. Okay, so that's a quick at math for today. Thank you.